Oh, kat sini kita ada Frank. Oh, banyak pula tanda merah kan. Kita dah boleh ke dekat budak Amanda ni? Sampai tu kan ada secret kan. Oh, okey, dah boleh. Dah boleh lagi. Boleh. Don't worry, I won't say to your mother. Okay. Okay, I have a secret but don't tell anything to mom. Okay. I found a gun outside. Do you want it? Oh, ada pistol. Oh. Dia ada simpan weapon dekat dia punya ni. Bag dia, ada bag. Ha, betul ada bag. Bag ni. Bag tadi bag. Tadi bag. Ada simpan weapon, tahulah dalam bag tu apa kan. Tapi yang tahu ada pistol. Si untuk Hi, what's up? Do you have time to give me a little help? Okay, tell me more lah. Tertolong ni punya Leila ni pula. I regularly go for supplies to the area of the destroyed factory, but now it is caused by radiation. What else? Could you go there and clear the area for me as a reward? I teach you something about healing your wound. I want it. aku English aku teruk. Kita pergi dekat old house. Oh, apa ni? Oh, friend teman lagi lah. Akhir-akhir ni kenapa friend ni teman lah? Zombie ni sengaja datang sini ni. Pada zombie yang saya kat sebelah aku, kat zombie betina tu tak tahu pula aku kat sini. Tapi jauh-jauh jauh dia tahu lah. Oh, pelik betul zombie ni. Okay, take ghost lane. Oh, kita ambil gas dekat lori punya ni. Truck. Lari je lah, malas pun nak ambil pedulikan zombie tu. The solar panel are on the roof at a wall. Okay, kita naik atas ni lah. Ambil find some solar panel. Get the roof. Okay, kita temukan ni. Ada tangga ni. Tak sini eh. Tak sini. Alamak, cepat letak. Nak mana ni? Alamak. Duduk. Malas pun nak lawan dia budak ni. Okay, nak atas. Okay, macam tu lah. Zombie tu dah naik atas dah. Oh, tak boleh lah. Boleh dia terjun je. Tak tahu. Take. Okay, kita ambil solar panel. Tembak dalam dia. Tak tahu tengok. Alamak, aku tak ada gas lah. Weh, aku tak ada ni, minyak. Tak ada minyak. Macam mana?